ketika saya mula berlari tahun 2016 dulu, sana ada satu atau dua jenis kasut saja, kasut daily trainer dan kasut racing saja. Tetapi apabila dunia running ni semakin berkembang, kalau anda tengok dari 2016 hingga 2024, statistik menunjukkan jumlah mereka yang berlari 65% meningkat especially selepas Covid seluruh dunia. Jadi kat situlah brand-brand sukan especially brand-brand running melihat prospek untuk mereka memperkembangkan segmen-segmen barangan mereka especially kasut dan dari segi jualan kasut adalah segmen yang menunjukkan jualan tertinggi untuk setiap brand-brand sukan justru dia mulalah nak create macam-macam kasut kasut tempo kasut max cushion kasut recovery ni lebih kepada max cushion sebab dia nak cushion yang lebih yang empuk kemudian ada kasut stability ada kasut race race pun sekarang dah ada baru pula ada trainer super trainer dah terlalu banyak itu semua strategi strategi brand-brand sukan running untuk melebarkan volume mereka dan mensegmentasikan jenis-jenis kasut yang sebenarnya hakikatnya tak berapa perlu jadi dia create Sistem rotation kasut Setiap orang kena ada At least 5 jenis Tempo Speed work run, recovery, super trainer, long run long run pun ada banyak macam jenis dan max cushion hakikatnya kasut recovery ni adalah easy run anda kenapa dikatakan recovery? sebab apabila anda buat hard session semalamnya dan anda perlu berlari lagi untuk keesokan harinya maka biasanya diminta untuk berlari dengan heart rate ataupun pace yang lebih rendah daripada anda sepatutnya ketika anda nak berlari dengan lebih rendah anda tak perlukan kasut-kasut super shoes dan biasanya anda perlukan kasut yang dapat mengalas kaki anda supaya lebih empuk untuk anda terus berlari itulah dia dinamakan kasut max cushion dan hakikatnya kasut-kasut max cushion ni tak semestinya sesuai dengan semua orang dan kasut-kasut max cushion ni berat dan apabila kasut ni berat dia tak berapa enjoy kecuali anda memang berlari slow slow ni biasanya pace 8 ke atas Ataupun dalam kata kata yang lebih mudah, anda nak berjalan. Jadi kalau berjalan ni, dia bergantung pada masing-masing juga. Kalau anda berlari marathon ataupun event, pace 8 ke atas, maka dari situ memang kita nampak anda perlahan dan anda banyak berjalan. Termasuk saya kalau saya krem dan ketika saya bong teruk. Untuk itu, lebih sesuai pakai kasut main excursion. Tetapi kalau diberi pilihan antara kasut main excursion dengan kasut-kasut yang ada yang lebih ringan seperti Evo SL yang sangat hype. New Balance Rebel V5 yang terbaru. Yang yang bukan Max Cushion berbanding kasut-kasut Max Cushion seperti Nike Invisible kasut Hoka Bondi kasut New Balance 1080 V14 semua kasut Max Cushion saya lebih suka pakai kasut daily trainer biasa dengan cushion yang lebih empuk sebab dia lebih ringan dan tak mahal sangat jadi kasut Max Cushion ni pertamanya jika anda ada bajet lebih dan memang anda jenis lagi tak laju anda akan banyak berjalan jadi kasut Max Cushion tu maybe sesuai jadi keperluan dia jawapan dia kat sini kasut Max Cushion ni salah satu segmen yang telah di oleh brand brand running untuk menambah segmen di mana keperluan dia bergantung pada anda. Untuk saya, saya tak berapa perlu kasut Max Cushion tetapi ada sekarang kasut-kasut Max Cushion yang harga mungkin tak mahal sangat tetapi cushion dia seperti kasut-kasut jadi -kasut trainer dan dia ringan sikit. Kalau yang terlalu berat dan sebagainya, saya sendiri tak berminat pakai dan tak perlu. Sekarang daily trainer pun sebab tu dia nak kadang-kadang nak bagi agen anda, anda confuse. Bila anda confuse, anda akan beli banyak kasut. Okey, Contohnya, kasut New Balance V5. Steady height dah semakin tinggi. Jadi steady height dah menghampiri kasut-kasut max cushion. Max cushion ni anything yang 40 mm Stack height ke atas. Kalau anda lebih fokus dan anda tidak mahu membazir duit, beli satu kasut trainer yang terbaik, yang sesuai dengan anda, tak perlu beli max cushion, kecuali memang anda dalam keadaan satu, condition yang paling penting, anda injured. So, anda perlukan betul-betul kasut yang perlahan, kerana kasut max cushion ni satu je kelebihan dia. Dia sangat tahan dan durable. Jadi, bergantung pada anda, anda jika anda injured, anda tak boleh berlari sangat, ataupun anda berlari perlahan, kasut max cushion mungkin menjadi pilihan anda kasut daily trainer favourite saya adalah Adidas Evo SL New Balance Rebel V5 Fuel Cell V5 kasut-kasut yang sangat menarik dan harga dia munasabah dan kemudian kita ada Puma Velocity Nitro satu kasut yang sangat baik dan juga Skechers Aero Spark antara kasut-kasut yang terbaik ada juga kasut-kasut yang tak berapa mahal anda boleh dapat seperti di Decathlon okey, seperti KD uh, Keep Run kasut-kasut Keep Run dan salah satu faktor kasut daily trainer ni yang paling penting adalah ketahanan dan Ketika anda tak tahu nak pakai kasut apa hari itu, itulah dia kasut daily trainer. Kasut tu yang anda terlintas, itulah kasut daily trainer yang anda suka pakai hari-hari. Of course, kasut daily trainer saya, kalau saya nak pilih daily trainer yang bagus, keyword dia adalah versatility. Maksud dia versatility, saya boleh pakai easy run, saya boleh pakai untuk speed work, saya boleh pakai untuk race dan saya boleh pakai untuk recovery. Kerana ciri-ciri yang tertentu sebab tu dia versatile. Dan selain itu, dia mesti desain dia kena menarik, merecik dan mencairkan jiwa-jiwa lemah seperti saya ni dengan reka bentuk dan colournya. Sebab tu kasut-kasut tu selain running saya pakai buat jalan. Kasut saya buat jalan semuanya kasut running. In fact, kasut saya bekerja pun kasut running tapi saya sesuaikan dengan warnanya. Ketika saya perlu memakai formal, perlu memakai suit ataupun memakai pakaian-pakaian yang official, saya pakai kasut running all black dan dia still kasut running. Kasut-kasut kulit dah tak sesuai, sakit kaki tak selesa. Kasut-kasut running terbaik bukan untuk running tetapi dalam lifestyle anda